الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. Oke, mana gambar Puan? Puan Buzia. Gambar saya tak ada, Nampak besar tu? Ada. Oh, nampak? Nampak Sabaria aja yang nampak ujung tu, ujung kepala aje. Tak, saya suruh baringkan nasibnya. Saya charger. Dia tak boleh sebab saya charger. Tak boleh nak dirikan. Tengah charging. Oh, okey. Okey. Boleh kita baca? Okey, boleh insyaAllah. Okey. Ayat 25 lah. 26 baru. Haa. Okey. Kenapa ustaz gelap? Nampak? Ustaz malam. Ustaz gelap pula. Sekejap. Okey, nampak? Nampak? Nampak. Okey, terang. Okey. Gelap balik dah. Okey. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. Sambung ayat 26. وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا. Sekali lagi, tulang. Potong Ustaz. Tak potong Ustaz. Potong Potong Ustaz. Okey. Wa minal layli fasjud lah. Wa minal layli fasjud lah. Ah, kita berhenti fasjud lah. Fasjud lah. Ah, dal tu kola-kola. Fasjudlah. Fasjudlah. Okey. Sekali lagi. Wa minal layli fasjudlah. Wa minal layli fasjudlah. Okey. Sambung. Wa sabbihhu laylan tawila. Wasabbihu laylan tawila. Wasabbihu laylan tawila. Laylan tu dengung. Laylan tawila. Laylan tawila.
Okey. Kita ulang sekali lagi pada awal. Wa minal laili fasjudlah. Wa minal laili fasjudlah. Okey, sambung. Wasabbihu lailan tawila. Wasabbihu lailan tawila. Sekali lagi. Wasabbihu lailan tawila. Wasabbihu lailan. Okey, alhamdulillah. Ya, ya. Okey. Apa kata al-tawila kita berhenti tu? Mak apa? Arif, Mak Iwat. Mak Arif, kita berhenti ada alif waya. Jadi Mak Iwat kita berhenti ada tadwid. Dua rakat. Okey. Sambung. Ayat seterusnya. Ayat 27. Inna ha'ulai yuhib punal ajilah inna ulai ajilah. Okey, boleh kita ulang sekali lagi ha 4 dan 5 harakat, ula 4 dan 5 harakat. Dua tu empat ataupun lima harakat. Kalau kita ambil empat, sebenarnya tu empat agak. Itulah sekali lagi. Inna ha'ulai yuhibbunal ajilah. Inna ha'ulai yuhibbunal ajilah. Ajilah. Sekali lagi, kita ulang. Inna ha'ulai yuhibbunal ajilah. Inna ha'ulai yuhibbunal ajilah. Okey, inna, na tak panjang. Cubanya kita dengungkan dia tu dua harakat. Dia kan wajibul gunnah kan. Bila huruf ya nun mim waw tu bertanwin bersabdu, jadi kita katakan kan. Macam ni inna, dengung dia tu dua harakat. Wajibul gunnah. Okey, sekali lagi tulang. Inna ha'ulai yuhibbunal ajilah. Inna ha'ulai yuhibbunal ajilah. Okey. Sebelum. وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا يَوْمًا ثَقِيلًا
Bismillah. Okey, waro waro ba tali markat waro alif wa ya bertemu hamzah dalam satu kalimah. Kemudian yauma mang tu dengung. Yauman faqila yauman faqila ifa gigi ha dalam istilah tajwid. Istilah kita ada gua kita baca je. Okey boleh? Okey. Nak tanya? Ada okey. Boleh? Okey. Okey. Raya tahun ni raya kat rumah je lah eh. Nak pergi masyarakat saudara-saudara pun tak boleh ramai-ramai kan. 20 orang. Kan, 20 orang tu tak boleh sekumpul dia gile-gile. Ah dia. Oh. Itulah. Raya tahun ni rasanya raya tahun apa paling jimat. Raya tak apa-apa lagi. Ustaz. Ustaz apa dia? Ustaz Imam orang Selangor. Tak, saya punya isteri saya orang Terengganu. Saya orang KL. Oh, tak balik. Memang tak balik ya. Aduh, dah rezeki kan. Saya pun tak balik Kedah. Oh, iya ke? Oh. Puan orang Kedah. Puan Puzia orang mana? Tinggal. Saya orang Selangor. Oh. Oh. Ini. Saya orang Melaka. Oh, tak boleh balik eh semua. Tak boleh balik. Ustaz, orang nak datang rumah saya pun susah sebab saya tinggal seorang. Oh, ya. Yeah. Wah, raya sendiri eh kat rumah. Aduh. Eh. Okey. Kita ada nak tanya dua ayat ni sebelum kita baca. Okay, boleh tak? Boleh. Okay. Mulakan dengan Puan Sarabiah tu. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal layli fasjud lah. Wasabbihhu laylan tawila. Laylan tawila huruf ta. Wasabbihhu laylan tawila. Okey. Inna haula'i yuhibbunal ajila. Wa yazaruna wara'ahum yawman saqila. Okey, alhamdulillah. Okey, seterusnya Puan Fuziah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal layli fasjud lah. Wasabbihhu laylan tawila. Innaha ula'i yuhibbunal ajila wa yazaruna wara'ahum yawman saqila. Okey, alhamdulillah. Ya, seterusnya Puan Zaini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minal laili fasjud lah. Wasabbihhu laylan tawila. Inna haula'i yuhibbunal ajila. Okey.
وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا. Okey, alhamdulillah. Okey, sambung seterusnya. Ayat ke-28. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم نحن خلقناهم وشددنا أسرهم. Okay, sekali lagi tengok نحن خلق qaf tu qalqala khalaqnahum wa shadad da tu qalqala wa shadadna ah okey na tu pak tadi markah okey نحن خلقناهم وشددنا أسرهم Okay, kita ulang sekali lagi. Nahnu khalaqnahum wa shadadna asrahum. Asrahum. Okay. Okey, sambung. Wa idza syi'na badalna amsalahum tabdila. Wa idza syi'na Kita pendek-pendekkan. Okey, yang pertama perkataan wa idza syi'na. Wa idza syi'na. Syi'na. Okey, lepas tu na tu dua harakat eh. Wa idza syi'na. Banyak sikit. Okey, kemudian badalna. Okay. Na yang ni panjang 4 atau 5 harakat. Na yang pertama wa idza syi'na tu 2 harakat. Kemudian ni badalna 4 atau 5 harakat. Kemudian amsalahum. Amsalahum. Salahum. Salahum. Sah kita lagi agilah. Amsalahum. Amsalahum. Okay, kemudian terakhir. Tabdila. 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 Okay. Kita ulang sekali lagi pada awal. Wa idza syi'na badalna amsalahum tabdila. Wa idza
Okay, sekali lagi itulah. Wa idza syi'na badalna amsalahum tabdila. Wa idza syi'na badalna okay, mantap. Okay, kita sambung terus je ayat 29. Inna hadhihi tadhkirah. Inna hadhihi tadhkirah. Sekali lagi. Inna hadhihi tadhkirah. Inna hadhihi tadhkirah. Okey, inna tu tekankan wajib degung. Inna hadhihi tadhkirah. Okey, kemudian ha dua harakat, zihi hi tu pun dua harakat. Ha yang pertama dua harakat, zihi hi tu dua harakat. He tu dua harakat sebab kan ha bulat bertemu ya, dengan selain kepala Hamzah. Kepala ya. Kecil. Ah, kepala ya eh. Okey. Ah, dia mudah kita dia letak kepala ya. Okay, so tu dua harakat mad silah qasirah. Okey, kemudian tazkirah. Ah, ta marbutah tu bila mana mati dah akan jadi huruf ha. Tazkirah. Rahim. Ha. Tamar butoh tak kisahlah dia kalau bertanda tanwin dua atas, dua bawah, dua depan ke, dia tetap kalau berhenti kita matikan dia. Ha, dia tak macam yang kita berhenti akhir kan. Yauma taqila. Ha. Dia kalau tamar butoh walaupun dia tanwin atas juga kita matikan juga. Okey. Okey, sambung. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ okay, panjang, pendek. Boleh? Okeylah tu Ustaz. Okey. Pendek susah. Okey. Pendek susah satu hal. Saya pun tak tahu nak pendek ke kat mana. Guru tak ramai. Ah, okey ni. Okey, okey. Itulah sekali lagi. Faman syaa'a takhadha ila rabbihi sabila. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا. Okay, sekali lagi itulah. فَمَنْ دَغُوا eh. فَمَنْ شَاءَ. Okay, syaa panjang. 45 rakan. اتَّخَذَ إِلَى takhoza satu-satu. Satu harakat, kho satu harakat, za satu harakat. Fama'at takhoza ila rabbihi sabila. Sabila. Fama'at takhoza ila rabbihi sabila. Okay, kita ulang sekali lagi. Faman syaa'a takhadha ila rabbihi sabila. Faman syaa'a takhadha ila rabbihi sabila. Okay, alhamdulillah.
Okay, kita okay, kita berhenti kat sini lah. Okay, ada tanya dua ayat ni. Buat ada tak faham? Okay, cuba Ustaz. Boleh kita baca? Okay. Salabiah ayat 28-29. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu khalaqnahum. Nahnu khalaqnahum wa sadadna. kurang jelas tu. Putus sign dia. Okay, cuba terang lagi. Wa idza syi'na baddalna amsalahum tabdila. Okay. Ayat 29. Ya, ada. Inna hazihi tazkiratu Tak bercakap. Tak dengar. Lain masalah kot. Lain siapa ni? Saya. Tak pasti pula. Yang bunyi bising. Bising. Berdesing Ustaz. Okey. Tak. Saya tak bunyi pula berdesing. Okey. Sekejap dah bunyi bising. Okay. Ada bunyi ya, macam air tu. Macam air tu. Okay, Puan Zaini okay? Saya okay, nampak macam sunyi je pula. Saya je. Okay. Sambung okay Puan Puziah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu khalaqnahum wa syadadna asrahum wa idza syi'na baddalna amsalahum tabdila. Inna hadhihi tazkirah wa man syaa'at takhaza ila rabbi
rabbihi sabila. Okey, alhamdulillah. Okey, seterusnya Puan Zaidi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nahnu khalaqnahum wa syadadna asrahum wa idza syi'na baddalna amsalahum tabdila. Inna hazihi tazkirah. Faman syaa attakhadha ila rabbihi sabila. Okey, alhamdulillah. Tak. Okey. Sambung ayat 30 eh. Okey, sambung ayat 30. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. Okey, sekali lagi tulang. Tasha nak 4 atau 5. Una illa, illa 4 atau 5 juga. Kemudian ai nun mati bertemu ya, memasukkan peserta negum. Ai yasha, yasha Allah. Okey, tulang sekali lagi. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. Okey, boleh. Hilang. Oh. Puan je sekat-sekat. Cuba. Kita ulang sekali lagi. Eh. Puan je sekat. Saya rasa puan je lambat. Sebut. Okey, kita ulang sekali lagi. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. Inna Allah kana aliman. Sekali lagi. Inna Allah kana aliman hakima. Inna Allah kana aliman. Sekali lagi. In tu dengung. Inna Allah kana aliman. Man tu jelas. Hakima. Ma tu dua harkat. Sekali lagi tulang. Inna Allah kana aliman hakima. Inna Allah kana aliman hakima. Oh, okey, mantap. Okey, sambung seterusnya. Ayat terakhir.
Yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Okay, rahmatih. Okay. So, perkataan yud dal tu kalau kola yudkhilu yud yudkhilu mai mai nun mati bertemu ya idgham bi kunna masukkan dengan dengung mai kemudian yasha ba'da lima harakat yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Yudkhilu man yasha'u. Okay. Sambung. Sampai habis. Wadh-dhalimina a'adda lahum 'azaban alima. Perkataan tengok wa dhalimi sambung na a'adda lahum betul tak? Betul. Sebab takut tu pengaruh dengan huruf ain tu. A'adda lahum azaban aliman. Okey. Kita ulang sekali lagi. Wadh-dhalimina a'adda lahum 'azaban alima. Okay, sekali lagi, last. Wadh-dhalimina a'adda lahum 'azaban alima. Okay, alhamdulillah. Okay. Ada nak bertanya dua ayat ni, 30-31. Okay, dah start. Okay. Baca pun tahu ke tak okay. Okay. Kita baca. Bismillahirrahmanirrahim.
wa ma tasha'una illa ayyasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Kak dia mana nas? Yudhilu man yasha'u fi rahmatih wa zalimina a'adda lahum azaban alima. Okay. Okay, mantap. Okay, seterusnya Puan Fauzia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allah. Inna Allah kana aliman hakima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Wal zalimina a'adda lahum azaban alima. Okay. Alhamdulillah. Ya, seterusnya Puan Laini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma tasya'una illa ayyasha Allah. Inna Allah kana aliman hakima. Yudhilu man yasha'u fi rahmatih. Mulai Ustaz eh. Yudhilu man yasha'u fi rahmatih. Wadzalimina a'adda. Wadzalimina a'adda lahum azaban alima. Okay, alhamdulillah. Tak. Okay. Soal nak tanya? Soalnya kita baca ni. Tak ada eh? Tak ada, Ustaz. Okay, sebelum kita masuk surah baru, kita baca tafsiran dulu. Kejap eh, kejap. Yeah. Yudhilu man yasha'u fi rahmatih. Wadh-dhalimina a'adda lahum azaban alima. Wadh-dhalimina a'adda lahum azaban alima. Ada. Ha. Dia gerak-gerak handphonenya. Oh. Hilang. Kejap hilang, kejap ada. Dia kena letak tempat. Ha. Ni stand dia. Saya pakai stand. Yang tak bergerak tu. Oh. Ini tengah charger. Saya punya bateri tak ada. Tak boleh nak kena pegang. Okay. Okay, sambung. Okay, kita tengok tafsiran dia. Okay, tengok ayat 26. Wa minal layli fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawila. Okay, ni sambungan untuk yang 25. 25 kan Allah kata waskuris marabbika bukrata wa asila.
Dan sebutlah nama Tuhanmu pada waktu pagi dan juga petang. Kemudian sambungan dia, wa minal laili fasjud lahu, dan pada sebahagian daripada malam sujudlah kepadanya. Fasjud lahu wasabbihu lailan tawila, dan bertasbihlah kepadanya pada bahagian yang panjang di malam hari. Jadi kita memang digalakkan untuk lailan. Solat tahajud ataupun solat malam ni memang sangat-sangat tinggi dia punya kaifiat ataupun ganjaran dia. Kan sebelum pada turunnya solat fardu, solat malam kan diwajibkan kat atas kita. Surah Muzammil tak silap saya. Sebelum pada solat fardu, solat malam ni memang wajib sebenarnya. Tapi dah turunnya solat fardu 5 waktu, solat malam jadi sunat lah. Okay, seterusnya 27. Inna ha'ula'i yuhibbunal 'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman tsaqila. Inna ha'ula', sesungguhnya mereka, siapa mereka ni? Orang kafir. Al-'ajilah, menyukai kehidupan dunia. Al-'ajilah ni menyukai kehidupan dunia. Wa yadharuna wara'ahum, dan mereka tidak mempedulikan kesudahan mereka. Wara'ahum ataupun apa yang akan berlaku kepada mereka. Yauman saqila, pada hari yang berat. Saqil ni berat. Hari berat itu hari apa? Hari kiamat. Ataupun hari akhirat. Hari pembalasan. Jadi diorang orang kafir kan dekat ayat-ayat sebelum kita baca kan. Diorang walaupun dah datang peringatan diorang, diorang cuma akan bertaubat bila mana dia telah sampainya hari tu. Diorang minta dikembalikan balik ke dunia lah walaupun sesaat untuk beribadah kepada Allah. Orang tak percaya, bila mana kat sana baru orang percaya adanya hari akhirat. Okey, lepas tu 28, nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Kami telah menciptakan mereka dan menguatkan sendi-sendi tubuh mereka. Lepas tu apabila kami menghendaki, wa idza syi'na badalna amsalahum tabdila, kami benar-benar mengganti mereka dengan orang-orang yang serupa dengan mereka. Jadi maksudnya Allah yang menciptakan kita, Allah juga boleh menggantikan kita serupa tapi orang lain. Maksudnya mungkin dari segi apa, kita punya wajah yang seiras kan kat dalam dunia kan banyak kan, seiras dengan kita kan, lebih kurang muka macam kita. Jadi Allah kata Allah boleh menggantikan kita sebagaimana dengan orang lain, serupa dengan orang lain. Allah maha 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 segalanya. Sesungguhnya ayat 29, inna hadhihi tazkirah, sesungguhnya ayat-ayat ini ataupun ayat Quran ini adalah suatu peringatan, tazkirah. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا, dan barang siapa yang mahukan kebaikan bagi dirinya, niscaya dia akan mengambil jalan ke arah Tuhannya. So maksudnya bila mana Allah dah beri peringatan, dah ada lah Al-Quran. Jadi barang siapa yang menginginkan kebaikan terhadap dirinya ataupun menginginkan syurga, dia pilihlah jalan tu, jalan yang menuju kepada Allah. Sangat mudah. Seterusnya ayat 30. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allah, dan kamu tidak mampu menempuh jalan itu kecuali jika dia kehendaki oleh Allah. Jadi maksudnya kita tak dapat nak terima hidayah melainkan hidayah tu Allah sendiri yang memberikan kepada kita. Kan? Kan Nabi Muhammad sendiri kan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, sesungguhnya engkau wahai Muhammad tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang engkau kedaki ataupun kepada siapa yang engkau sukai. Walakin Allah yahdi man yasha, akan tetapi Allah sendiri yang akan memberikan hidayah kepada siapa yang dikehendaki. Jadi itu menandakan bahawa kita hanya mampu untuk menyampaikan, mampu untuk berdakwah, tetapi selebihnya serah kepada Allah. Okey. Itu selepasnya innallaha kana aliman hakima. Sesungguhnya Allah adalah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Okey. Terakhir last. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Dia memasukkan siapa yang dikehendakinya ke dalam rahmatnya, iaitu syurga. Jadi siapa yang dia nak masukkan dalam syurga mengikut kadar amalannya, itu adalah kehendak Allah lah kan, maksudkan.
31 wazalimina a'adalahum adzaban alima. Dan bagi orang-orang zalim disediakannya azab yang pedih. Orang yang beriman sediakan syurga, orang yang zalim disediakan azab neraka yang sangat pedih. Na'udzubillah zalim. Okey, alhamdulillah. Okey, ada tanya? Okey, kita baca seterusnya surah Al-Mursalat. Okey, surah Al-Mursalat, surah yang ke-77 dalam Al-Quran. Surah ini terdiri daripada 50 ayat. Surah ini juga surah Makkiyah yang diturunkan sebelum hijrah. Ha, dia turunkan sebelum hijrah, sebelum pada Nabi hijrah. Kemudian surah ni Al-Mursalat ni maksudnya mursal ni yang diutuskan. Mursalat yang diutuskan beramai-ramai. Ada yang ulama menafsirkan bahawa mursalat ni maksudnya malaikat ni yang diutuskan. Ada yang ada yang menafsirkan bahawa mursalat ni maksudnya angin yang diutuskan. Ada dua. Tapi lebih cenderungnya majoriti ulama tafsir mengatakan bahawa dia adalah malaikat yang diutuskan. Malaikat yang diutuskan. Mursalat. Mursalat. Okey. Okey, kita baca. Mursalat urufan. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اوكي ayat pertama والمرسلات والمرسلات عرفا Wal-mursalati sekali lagi. Wal-mursalati urfa. Wal-mursalati urfa. Sekali lagi. Itulah. وَالْمُرْسَلَاتِ عُرْفًا وَالْمُرْسَلَاتِ عُرْفًا Okey. Sabar seterusnya ayat kedua. فَالْعَاصِفَاتِ عَصْفًا فَالْعَاصِفَاتِ عَصْفًا Okey. Asfa tu mati kita tebalkan. Asfa. Okey. Seterusnya ayat ketiga. Wan-nashirati nashra. Napa hilang? Wan-nashirati nashra. Adalah Fazia. Wanna shiratinashra. Wanna shiratinashra. Okay, Puan Fazia okay gitu? Fazia? Hilang. Heh. Okay. Nah, gitu. Baru dapat. Okay. Hilang, tiba-tiba hilang ni. Dah daripada pandai semuanya ni. Nak kena cari anak pula tu ya. Tak ada anak kerja. Ada orang kat rumah. Oh. Okey, sambung. Wan nashirati nashra. Wan-nashirati nashra.
Okey. Okey, kita baca tiga ayat juga cukup. Okey, ayat dia kalau kita tengok, tiga ayat yang kita baca setakat ni, semuanya berhenti pada bacaan tadwin. Semuanya dua harakat kita berhenti. Mat iwat semuanya. Mat iwat. Dua harakat. Berhenti pada bacaan tadwin, dua harakat. Okey. Okey, kita baca. Puan Sarbiah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati 'urfa wal 'asifati 'asfa wan nasyirati nasra. Wan-nasirati nasra. Okay. Puan Yashir garat tukar dengan huruf sin. Itulah. Rasa sebut betul lah. Okay. Puan Fuziah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra. Okey, alhamdulillah. Saya Puan Zaini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa wal asifati asfa. Fal asifati asfa. Asfa. Okay. Fal asifati asfa. Wan nasirati nasra. Okey, mantap. Ya boleh? Okey, alhamdulillah. Okey, sambung seterusnya ayat keempat. Fal fariqati farqa. Okey. Sambung seterusnya. Ayat kelima. Fal mulqiyati dhikra. Fal mulqiyati dhikra. Okey. Sambung seterusnya. Boleh insyaAllah, tapi itulah putus-putus. Kenapa? Kejap, tahu? Kejap, betul kejap dia.
Ni kot lain-lain connection. Apa connection tak berapa nak bagus. Ulah hari ni lain tak cantik. Itulah. Lain kan bukan dalam bidang kuasa kita. Kadang-kadang okey, kadang tak okey. Eh. Okey tu rezeki, tak okey tu ujian kan. Layan. Okey, kita ulang sekali lagi. Ayat ke-6. Uzran au nuzra. Uzran au nuzra. Okey. Okay, kita sambung. Ayat ke-7. Tapi apa ayat? Okey. Innama tu'aduna lawaqi'. Innama tu'aduna lawaqi'. Okey, sekali lagi. In tu dua harakat, wajib dengung. Innama ma tu dua harakat, ada alif. Kemudian tu dua harakat, adu dua harakat. Lepas tu nalawa wa tu dua harakat juga. Itulah sekali lagi. Innama tu adu nalawa kia. Innama tu'aduna lawaqi'. Okey, sekali lagi. Innama tu'aduna lawaqi'. Innama tu'aduna lawaqi'. Okey, mantap. Boleh eh? Okey. Kita baca 4 ayat ni. Ayat 4, 5, 6 dan juga 7. Ada nak tanya? So kita baca. Okey. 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 Okey, alhamdulillah. Baca okey. Okey, puan Salbia. Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Fal fariqati farqa. Fal mulqiyati zikra. Uzran aw nuzra. Innama tu'aduna wala innama tu'aduna lawaqi'. Okey, alhamdulillah. Mantap. Saja puan Pusia. Bismillahirrahmanirrahim. فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا أزرا أو نزرا إنما توعدون لواقع. أوكي الحمد لله زيدي. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fal fariqati farqa. Fal mulqiyati dzikra. Uzran aw nuzra. Uzran. Uzran aw nuzra. Innama tu'aduna lawaqi. Okey, alhamdulillah. Okey, sambung seterusnya. Ayat ke-8. Fa idzan nujumu tumisat. Fa idzan nujumu tumisat. Okey. Fa idzan, zan tu dua harakat.
Fa idzan nuju. Nuju juga dulu kan. Ada waw. Nuju butu bisat. Fa idzan nuju mutu mitu misat. Okay. Jadi tulang. فإذا النجوم طمست. فإذا النجوم طمست. Okay. طمست. طمست. Okay. Sama seterusnya ayat ke-9. Wa idza sama'u furijat. Wa idza sama'u furijat. Okey, sama tu 4 atau 5 kan. Sekali lagi. Wa idza sama'u furijat. Wa idza sama'u furijat. Okey. Sambung seterusnya. 10. Wa idzal jibalu nusifat. Wa idzal jibalu nusifat. Sekali lagi. Wa idzal jibalu nusifat. Wa idzal jibalu nusifat. Jibalu nusifat. Jibalu nusifat. Lu tak panjang. Nusifat. Lunusifat. Jibalunusifat. Okey. Okay. Tuan sekali lagi. Wa idzal jibalunusifat. Wa idzal jibalunusifat. Okey. Seterusnya kita baca tempat ayat. Wa idzar rusulu uqitat. Wa idzar rusulu uqitat. Sekali lagi. Wa idzar rusulu uqitat. Wa idzar rusulu uqitat. Wa idzar rusulu uqitat. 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 Wa idzar rusulu uqitat. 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 Kan jadi ain pula. U. Dia janganlah u gitu. Dia u. Uqitat. Uqitat. Okay. Boleh? Okay. Ada tanya? Ustaz ulang balik Ustaz. 10, 11. Ayat berapa? 11. 11? Okay, sekali lagi. Wa idza rusulu uqitat.
wa izal rusulu tu tiga, satu harakat je. Rusulu uk termasuk. Okey, mantap. Okey. Okey, boleh kita baca? Okey. Okey, insya-Allah. Start daripada ayat 8. Apa? 8 Faiza. Faizan. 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 Faizan nujumu. Bismillahirrahmanirrahim. Faizan nujumu. Faizan nujumu tumisat. Faizas sama'u urijat. Wa izal jibalu nusifat wa izar rusulu uqitat. Betul. Pasal macam sebab dia baca sangat. Betul. Okey. Okey, puan Fuzia. بسم الله الرحمن الرحيم فإذا النجوم تمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت wa izal rusulu uqitat. Okey, alhamdulillah. Okey, puan Zaini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa izan nujumu tumisat. Sekali lagi. Wa izan nujumu tumisat. Tumisat. Tumisat wa izan nujumu tumisat. Sekali lagi. Fa izan nujumu tumisat. Fa izan nujumu tumisat. Okey. Betul Ustaz? Betul. Wa izas sama'u furijat. Wa izal jibalu nusifat. Sekali lagi. Wa izal jibalu nusifat. Wa izal jibalu nusifat. Okey. Wa izal rusulu uqitat. Sekali lagi. Uqitat. Wa izal rusulu uqitat. Bukan uqitat. Uqitat. Wa izal rusulu uqitat. Okey, boleh. Mantap. Okey. Uqitat. Sama seterusnya ayat 12. Li ayyi yawmin ujjilat. Li ayyi yawmin ujjilat. Li ayyi yawmin ujjilat. Li ayyi I-I-Y-A-U Y-I-Y-A-U I-I-Y-A-U min I-I-Y-A-U Sebab ada sabtu kan Ustaz. Sebab ada ya tu sabtu. I-I-Y-A-U
Ayyawmin ujilat. Ayyawmin ujilat. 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 Ulang sekali lagi. Li ayyi yawmin ujilat. Li ayyi yawmin ujilat. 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 Hamzah. Hamzah depan. U. Ujilat. Ujilat. Okay. Ujilat. Okay, terus je ayat 13. Liyaumil fasl. Liyaumil fasl. Liyaumil fasl. Macam mana bunyi lam tu, Ustaz? Lam tu bunyi sikit. Fasl. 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 Lam sikit. Takut tak jadi, Ustaz. Tak janji sebutan huruf lam tu sedikit bunyi dia. Fos. Fos. Ada bunyi lam sikit. Fos. Dia kena ikut macam ni, Ustaz. Dia kena ikut baris dia ke kalau kita nak berhenti tu? Taklah. Lam tu mati. Cumanya sebutan lam tu ada bunyinya. Yelah, ada soal macam tu je. Dia soal mati, lam tu mati. Fasl. Fasl. Yaumil fasl. Okay, kita lanjutkan lagi. Liyaumil fasl. Liyaumil fasl. Okay. Ayat 14. Wa ma adraka ma yawmul fasl. Wa ma adraka ma yawmul fasl. Sekali lagi. Dia punya sebutan dia sama macam kita bunyikan basurah. Iza ja'a nasrullahi wal fath. Fathah mati, ha bunyi sikit. Fath. Macam tu. Fath. Bukan fath. Fath. Fasl. Dia macam fasala. Fasal. Fals. Atau dalam sikit. Fals. Sekali lagi, tulang. Wa ma adraka ma yawmul fasl. Wa ma adraka ma yawmul fasl. Sekali lagi. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ. Okay, mantap. Okay, sambung. Terakhir. Wailun yawma idhin lil mukadzibin. Wailun yawma idhin lil mukadzibin. Sekali lagi. Wailun yawma idhin lil mukadzibin. Wailun yawma idhin lil mukadzibin. Sekali lagi.
Wai, wai, lui, lui itu idgham bigunnah, memasukkan masa terdengung. Tanwin bertemu ya. Kemudian yauma idzil, zil tanwin bertemu lam, memasukkan tapi tak dengung. Ha, yang pertama tadi memasukkan masa terdengung. Yang kedua memasukkan tapi tak dengung. Ha. Pertama idgham bigunnah, kedua idgham bila gunnah. Tanwin bertemu lam. Ha, so kita baca yang pertama wailui, lui dua rakat. Kemudian yauma idzil, yauma idzil, yauma idzil. Ha. Mukadzibin yauma idzil. Kena jelas Ustaz. Ha, jelas. Yauma idzil. Itulah sekali lagi. Wailul yawma idzil lil mukadzibin. Mantap tu. Okay. So, empat ayat kita baca ni. Ayat 12, 13, 14 dan 15. Di... kita okay, tak ada tanya. Okay, kita baca Puan Salabiah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Li ayyi yawmin uhillat. Eh, ulang sekali lagi. Li ayyi yawmin ujjilat. Jilat. Li ayyi yawmin ujjilat. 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 Kalau ujjilat. Jilat. Ujjilat. Ah, kalau sebutan kita U-J-J-I. Ujji. Ujji. Ujjilat. Ujjilat. Okay, betul betul. Sejak 13. Yaumil fasal. Ah, bukan fasal tu, so tu macam hidup pula. Dia fasal. Fasal. Okey, mantap. Wailui yawma izil lil mukazibin. Okey, alhamdulillah. Ibuan. Bismillahirrahmanirrahim. Li ayyi yawmin ujjilat. Li yawmil fath. Wa ma adraka ma yawmul fath. Wailun yawma izin mukadzibin. Okey, alhamdulillah. Okey, Puan Zaini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Li ayyi yawmin ujjilat. Wa ma adraka ma yawmul fath. Wailul yawma izil lil mukazzibin. Okay, alhamdulillah. Okay, sambung eh. Boleh, sambung.
Okay. Seterusnya ayat 16. Alam nuhlikil awwalin. Alam nuhlikil awwalin. Nuhlikil awwalin. Okey, mantap. Seterusnya ayat 17. Summa nutbi'uhumul akhirin. Okey, sum tu kita tekankan, wajib dengung. Summa. Kemudian nutbi'uhumul. Nutbi'uhumul. Uhumu tu satu harakat. Uhumul. Nutbi'uhumul. Okay. Tengok sekali lagi. Summa nutbi'uhumul akhirin. Summa nutbi'uhumul akhirin. Okey, mantap. Okey, seterusnya 18. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Kadzalika naf'alu bil naf'alu bil mujrimin. Jib tu qalqalah. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Okey. Seterusnya terakhir. Wailul yawma idzil mukadzibin. Ayat ini sama ayat 15. Sekali itu pula. Wailul yawma idzil lil mukadzibin. Sekali lagi. Wailul yawma idzil lil mukadzibin. Okey, alhamdulillah. Okey. Okey, so kita baca ayat 16. Wa sarbihan. Alam nuhlikal awwalin. Nuhlikil.
alam nuhlikil awwalin. Okay. Summa nutbi'uhumul akhirin. Okay. Kazalika naf'alu bil mujrimin. Wailu yawma izinil mukadzibin. Wailu yawma izinil mukadzibin. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, terusnya Puan Fuzia. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nuhlikil awwalin. Summa nutbi'uhumul akhirin. Kazalika naf'alu bil mujrimin. Wailu yawma izin lil mukazzibin. Okay, alhamdulillah. Okay, Puan Laini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam nu likil awwalin. Summa nutbi'uhumul akhirin. Kazalika naf'alu bil mujrimin. Sekali lagi. Kazalika naf'alu bil mujrimin. Wailu yawma izin lil mukazzibin. Okey, alhamdulillah. Okey, ada nak tanya? Ustaz, apa maksud ayat yang nombor 19 tu sebab dia berulang dua kali tu? Wailun tu maksudnya celaka. Yawma izin tu di mana hari lil mukazzibin, bagi orang-orang yang mendustakan kebenaran. Wailun tu celaka yauma izin hari di mana lil mukazzibin, bagi orang-orang yang mendustakan kebenaran. Mukazzib ni, kazib ni kan orang yang tipu, yang dusta. Mukazzibin ni orang-orang yang mendustakan kebenaran. Jadi dia ulang dua kali ayat ni. Celakalah bagi orang-orang yang mendustakan kebenaran. Maksudnya orang mendustakan kebenaran kat sini boleh jadi orang tu tahu tapi tidak memberitahu perkara yang sebenar, ataupun orang tu memang jenis orang yang dusta, ataupun orang tu memang jenis tidak boleh dia tahu kebenaran tapi dia tak menyampaikan kebenaran, dia nampak kemungkaran tidak membetulkan kemungkaran tu. Tu agak lebih. Sebab dia macam surah Ar-Rahman tu kan? Surah Ar-Rahman tu fabi ayyi ala tu kan? Nikmat Tuhan manakah yang kamu dusta kan? Dan ini maksudnya celaka. Tak dua ni kot rasanya ke? Ya. Ni dia ulang. Ayat 24 pada. 33 pun ada juga. 24, 28, 34. Banyaklah. 37, 40. Dia macam apa? Surah Ar-Rahman. Celaka bagi orang yang mendustakan kebenaran. 49 pun ada. Dia tahu kebenaran tapi tidak menyampaikan kebenaran. Itu pun celakalah orang tu kan. Itu sebab kita kena apa, kalau hadis sendiri, hadis Nabi kata qulil haqqo walau kana murran. Berkatalah benar walaupun ianya pahit. Walaupun benda tu kita fikir kadang-kadang kita nak sampaikan kebenaran tapi kita lebih menjaga hati kan, macam kita betul, nak bagi tahu benda tu salah tapi kita ni rasa ya, kalau aku bagi tahu ni kan benda ni kan apa yang dia cakap nanti kan, kita banyak fikir macam tu. Jadi benda tu sebenarnya kita kena sampaikan je. Dalam hadis Nabi sendiri pun Nabi kata kan, bagi apa? Itulah kenyataan apa, sampaikanlah kenyataan walaupun ianya pahit. Tuan hadis Nabi pun sendiri kata. Ustaz, saya nak tanya kan. Contoh macam surah Al-Musallat ni kan. Pada permulaannya memang kita akan baca bismillah kan,
Kemudian pada ayat-ayat yang kita berhenti-berhenti tu kan, ialah macam Ustaz Ajar boleh ulang balik ayat yang ketiga, keempat. Lepas tu kita baca. Orang kata, so ajarnya baca auzubillah. Dia ulama kan apa namanya dekat dalam Quran dalam Quran apa Allah menyebut fa iza qara'tal Quran fasta'iz billah, maksudnya apabila kamu ingin baca Quran fasta'iz billahi minasyaitonir rajim, maka kamu fasta'iz ni kamu jauhilah daripada syaitan yang direjam, maksudnya kamu baca auzubillah tulah, fasta'iz tu auzubillah tu. Jadi bila mana kita nak baca Quran, kita digalakkan untuk baca auzubillahi minasyaitonir rajim, semoga syaitan jauh daripada kita. Tu ada ayat Quran lah, saya tak ingat surah berapa, surah mana, tapi Allah kata fa iza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitonir rajim, bila kamu ingin baca Quran maka kamu sebutlah auzubillah, aku berlindung pada Tuhan apa, aku lindung daripada syaitan yang direjam. Maka kita bacalah fasta'iz billah. Tapi mana lebih yang boleh baca yang elok, bismillah lebih baik. Kalau bismillah tu kita pada mula-mula surah, tetapi bila mana kita baca atau kita berhenti, kita nak sambung balik, kita baca auzubillah. Itu lebih digalakkanlah. Auzubillah lah kita lagi. Auzubillah lah. Tapi saya kalau saya baca, saya tak baca pun auzubillah, saya terus sambung je. Kan? saya ingat korang tu baca tapi saya tak baca. Itulah, lepas ni kita sama-sama kita baca kan. Sebab selalu kalau apa kita baca bismillah je, tak lah. Yelah, bismillah pun boleh juga. Tak ada masalah pun sebenarnya. Tak ada jadi masalah. Sebab kita nak baca, kita nak baca Quran. Jadi Quran tu kalam Allah kan. Kita berdoa semoga kita nak baca tu jauh pada syaitan. Tu kadang-kadang mungkin lah kan. Bila mana kita baca tu, kita terlupa nak baca auzubillah. Kadang-kadang kita baca tak sampai satu buku, kita dah rasa ngantuk lah. Mungkin aku kan. Pada sebelum ni kan. Mungkin aku sebab kan kita kurang baca bismillah ke auzubillah. Jadi boleh mana-mana baca bismillah boleh, auzubillah boleh. Dua-dua pun boleh lah. Dua-dua boleh. Tapi tapi saya ambil pendekatan, saya gunakan dalil Quran. Dalil Quran Allah kata bila mana nak baca Quran, maka kamu menyebutlah auzubillah minasyaitonir rajim, fasta'izubillah minasyaitonir rajim. Bismillah tu saya lebih galakkan untuk baca pada awal surah lah. Kita mula-mula nak start surah kan. Kita mula-mula start surah baru, kita bacalah bismillah. Tapi bila kita dah sambung-sambung, kita berhenti sambung, kita baca auzubillah. Okay, boleh? Okay. So kita berhenti kat sini. Ustaz. Ya, saya. Okay, hari ni kan hari jadi saya tau. Nanti Ustaz baca doa supaya saya lancar baca Quran. Saya ni sekarang ni baris lah tu. Saya pakai langgar je boleh hakkan. Oh, iya ke? Birthday dekat saya juga. Tapi saya tiga. Jadi. Yalah, doa-doa untuk kita juga. Dah tua okay. Dah Ustaz. Tak pandai-pandai lagi ni. Ha, dah masuk 59. Dah dekat 60 dah dia. Okay, saya bagi ucapan luar kan. Saya selamat saya hari lahir. Doakan saya. Okay, saya doakan kan. Okay, kita minggu doa. Minggu depan insyaAllah kan. Raya bila hari? Hari Ahad. Ahad minggu depan kan? Ahad. Jadi boleh buat kelas. Boleh buat kelas lagi kan? Sebab tak ke mana pun. Boleh je insyaAllah. Ada lagi kelas lah. Terima Ustaz Manjian. Bancian lepas hari tu kan ada pada adik buat bancian sama ada nak kelas tu nak buat secara online. Keputusannya? Yang tu kita pasti lagi kita tengok kalau yang saya rasa mungkin tengok yang PKPB tu kot. Dia kan yang bersyarat, maksudnya kalau kita kelas tu tak berapa nak ramai mungkin boleh lah kot saya rasa. Tu sebab dia buat bancian tu kan, kelas sekarang kan kalau nak buat kelas dia macam tak berapa ramai sangat, padat sangat kelas tu kan. Jadi boleh bawah 10 ke Ustaz? Itulah kita tengoklah pihak atasan pun tak bagi apa, tak maklumkan kat saya lagi. Kita tengok macam mana. Bawah 10 ke. Dia dengan lebih pada 10 kat atas. Penjarakan sosial lah. Itulah. Tapi minggu depan kita buat online lagi lah Ustaz kan? InsyaAllah kot minggu depan. Ustaz nak tanya satu Ustaz.
Ah, ya, apa dia? Yang Ustaz. Ah, kelas yang malam. Malam bila? Dua malam lepas tu. Yang bukan malam Jumaat, yang Ustaz apa dekat Facebook tu? Oh, live kat Facebook. Dekat Facebook. Ah, surah An-Naziat tu. An-Naziat. Ah. Ah. Malam tu. Yang kita nak kan kita nak sambung nak mulakan ayat yang muka surat ke muka surat 584. Okey, okey, mula ayat lepas tu. Kemudian ayat apa ni nama 17. Ah ya. Yeah. Oh ah okey. Kita ada tu. Yang kita nak baca atas ke bawah tu. Oh ah okey, yang tu teknik dia kita tengok cuma buka muka surat 584. Ayat nombor okay. Ayat nombor 17 tu. Dia mati 17. Tu kita nak baca tu atas ke bawah ke depan tu. Okey, Kabir kita okey kita. Okey, perkataan ni kita tengok alif kat depan tu kan alif wasal. Dia ada tanda macam wa macam tu kan. Dia panggil alif wasal. Okey, bila mana kita nak mulakan pada alif wasal, kita kena tengok tiga huruf selepasnya. Maksudnya kita tengok tiga huruf selepasnya, maksudnya okey hamzah wasal ni satu yang pertama. Yang kedua za, za tu mati kan. Okey, kemudian ketiga huruf ha. Ha tu baris atas. Jadi kita bila mana huruf yang ketiga tu baris atas, kita kena bacanya bawah. Izhab ila Fir'aun. Izhab ila Fir'aun. Pergilah kamu kepada Fir'aun. Jadi kita bila mana kita tengok tiga huruf yang akan datang. Huruf yang ketiga lah maksudnya. Start daripada alif wasal tu sendiri. Alif, kemudian za yang kedua. Lepas tu ha yang ketiga. Okay, ha tu baris atas. So kita mulakan dia dengan ha. Mulakan dia dengan baris bawah. Izhab. Oh, okay. Dah putus lah. Okay, boleh dengar? Puan saya lebih dengar? Dengar. Baru dengar. Okay, saya ulang sekali lagi. Okay, bila mana kita nak mulakan pada hamzah wasal ni. Kita tengok pada tiga huruf yang akan datang. Okey, yang pertama huruf tu, yang alif tu, kemudian yang kedua huruf za, sukun, dan yang ketiga huruf ha tu hidup, berbaris atas. Jadi kita bila kita tengok huruf yang ketiga tu baris atas, kita kena mulakan dia dengan bawah. Okey, boleh? Oh, dia berlawanan lah barisnya. Dia berlawanan. Dia sama je. Bila mana huruf tu bila mana huruf tu yang ketiga tu baris atas ataupun bawah, kita kena mulakan dia dengan bawah. Okey, boleh. Atas dengan bawah mula depan. Tapi kalau huruf yang ketiga tu berbaris depan, berbaris dhammah, kita kena mulakan dia dengan dhammah, baris depan. Boleh. Kalau bawah-bawah kan, kalau bawah-bawah. Kalau bawah-bawah atas, dan kalau atas pun bawah juga. Dua itu bawah. Yang alif atas alih atas. Lepas tu kalau macam alhamdulillah tu kan? Yang macam alhamdulillah surah al-Fatihah tu. Yang tu kena baca atas kan? Yang tu kena baca atas sebabkan alif dia tu alham, memang kita lafazkan kan? Memang kita sambung. Faham tak? Boleh, faham ke? Faham. Boleh okay. Nampak? Okey, nanti kalau tak faham nanti saya akan terangkan dengan lebih jelas lagi lah. Nanti kita pun tak jumpa contoh yang baris depan kan. Kalau baris depan saya tunjuk mungkin boleh nampak juga kot. Jadi kita tunjuk macam ni lah. Nanti kita tengah baca-baca tanda. Okay, insyaAllah. Jadi kelas, kalau kelas yang apa, kelas yang live tu saya susah sikit sebab saya nak terangkan. Kalau ada yang tak faham, saya tak dapat nak jelaskan dengan lebih ini detail. Saya cuma terangkan macam tu je lah. Nak tanya tak boleh, kena tanya itu yang simpan sampai hari ni. Komen boleh kan Ustaz? Komen boleh, tapi itulah saya Ustaz. Macam tak baca sangat komen ni, saya nak terangkan dengan lebih jelas. Ya, okay. Kalau SP macam tu lah. Apa nanti kita tanya. Itulah nanti insyaAllah nanti. Okay, so ada lagi nak tanya? Tak apa, nanti kita cari lagi. Okay. Okay, so kita berhenti kat sini.
Okay, insyaAllah minggu depan kita sambung. Saya akan baca tafsiran ni. Kita baca lagi surah Al-Mursalat ni. Okay, insyaAllah. Okay, untuk Puan Zaini, selamat hari lahir. Semoga Allah mudahkan segalanya. Semoga meningkatnya usia ni, maka meningkatnya amalan kita kepada Allah. Tak kisahlah kita kita membaca dan sebagainya kan. Jadi kita kena jadikan hari-hari ni lebih baik pada semalam. Begitu juga hari esok lebih baik pada hari ni. Jadi kita kena fikir benda yang better-better lah setiap hari kan. Apa kita nak buat setiap hari lebih baik pada semalam. InsyaAllah. Jadi barakallah. Semoga Allah memudahkan segalanya. Kullu sana wa anta bi khair. Kalau dalam Arabnya kita kalau orang sambut lahir kita akan sebutnya apa sana helwa, kullu sana wa anta tayyibin ataupun kullu sana wa anta bi khair. Setiap tahun sepanjang tahun ni maksudnya kullu sana tu kan? Kullu sana wa anta bi khair. Setiap tahun anda diberikan kesihatan sepanjang tahun. Kemudian yang kedua kullu sana wa anta tayyibin tu setiap tahun anda diberikan kebaikan insyaAllah. Okay, terima kasih Ustaz. Sedih pula dah tertulis ni. InsyaAllah. Kalau kita boleh buat kelas secara depan-depan, boleh lah kita sambung bawa kek ke apa kan? Okay. InsyaAllah. Okay, kita baca doa sama-sama. Allahumma arhamna بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم نسينا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطرافا نهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين كي تسمع كي تقدر تسمع